Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pelajaran ke-29, Ilmu Cahaya Kehidupan. Jom bersama-sama dengan Ustazah. InsyaAllah hari ini Ustazah akan membincangkan bersama anak-anak di luar sana berkaitan dengan tajuk ilmu cahaya kehidupan. Kita lihat apa standard kandungan. Kewajipan menuntut ilmu, adab menuntut ilmu, kepentingan beradab ketika menuntut ilmu, akibat tidak beradab ketika menuntut ilmu, kelebihan orang berilmu. Baiklah, Islam melarang umatnya lakukan atau mengatakan sesuatu tanpa ilmu pengetahuan. Matlamat utama hidup manusia ini ialah sebenarnya beriman atau keimanan kepada Allah di samping melakukan amal-amalan soleh. Amalan yang didasari dengan ilmu pengetahuan merupakan syarat utama amalan tersebut diterima Allah. Umat Islam dilarang lakukan atau katakan sesuatu tanpa ilmu. Tak boleh kita buat atau cakap sesuatu tanpa kita tahu. Wajib bagi umat Islam mendalami ilmu pengetahuan sebagai ubat kepada kejahilan, ketidaktahuan kita pada sesuatu. Wajib menuntut ilmu sebagai ubat pada kejahilan. Kita lihat hadis daripada Anas bin Malik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Ibnu Majah. Terjemahannya, Anas bin Malik berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, menuntut ilmu wajib kepada setiap orang Islam. Jelas dekat sini. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Faridah bermakna wajib. Seterusnya kita lihat umat Islam diwajibkan mempelajari ilmu. Sebagaimana hadis tadi, sama ada ilmu fardu ain, contohnya tauhid, fiqh, akhlak, sebagai asas dalam hidup kita berlandaskan syariat. Selain itu, kita juga diminta untuk mempelajari ilmu fardu kifayah, sains, matematik, ekonomi dan sebagainya. Supaya dapat membina ekonomi, kita dapat memelihara kemaslahatan umat Islam. Kedua-dua ilmu ini perlu dikuasai secara seimbang oleh orang-orang Islam. Seterusnya, dalam kita menuntut ilmu, sama ada ilmu fardu ain ataupun ilmu fardu kifayah, perlu dititik beratkan. Perlu kita buat ni. Adab menuntut ilmu. Adab menuntut ilmu, tata cara menuntut ilmu. Ilmu ibarat cahaya yang menyuluh kehidupan kita. Untuk mendapatkan ilmu, kita perlu mengamalkan adab-adabnya. Agar ilmu yang kita dapat itu berkat, di samping dapat melahirkan para ilmuwan yang berakhlak mulia serta mengamalkan ilmu dengan sempurna. Kita lihat apa dia adab menuntut ilmu. Yang pertama, adab dia ialah muliakan dan hormati guru. Dengan siapa kita belajar, hormat, muliakan guru. Bukan kita hina, bukan kita caci guru tersebut. Kita bimbang apa yang guru tersebut sampaikan kepada kita, kita tak dapat dan tak berkat. Itu yang pertama. Yang kedua, niat ikhlas kerana Allah. Kita belajar, kita tuntut ilmu, niat kita lillahi ta'ala lah. Bukan ada niat-niat lain. Ataupun kita niat untuk benda-benda, aku menuntut ilmu ni sebab nak dipandang tinggi oleh orang lain. Tidak. Niat kita ikhlas lillahi ta'ala. Yang ketiga, mohon doa dan keredaan ibu bapa.
Okey, itu sebab selalunya kalau kita pergi sekolah, sebelum keluar daripada rumah, okey, salam, jumpa ibu bapa, cium tangan, mohon mereka doakan. Okey, mudah-mudahan mudah urusan kita dalam menuntut ilmu. Adab yang seterusnya, okey, rajin berusaha, berdoa dan bertawakal kepada Allah. Usaha. Okey, di samping berusaha kita berdoa. Last kali baru berserah pada Allah. Okey, itu adabnya. Adab yang seterusnya, tidak malu bertanya. Okey, kalau kita dah pandai, kita tak belajar. Jadi, kan banyak benda yang kita tak tahu, angkat tangan dengan beradabnya, tanya pada guru tersebut. Okey, seterusnya beramal dengan ilmu yang dipelajari. Apa yang kita dah dapat tu kita amalkan. Okey, apa yang kita dah dapat kita amalkan dan boleh panjangkan kepada orang lain. Barulah berguna, bermanfaat sebenarnya ilmu yang kita belajar tu. Okey, adab yang seterusnya ialah mengisi masa lapang dengan perkara berfaedah. Ada kala kita punyai masa lapang, jadi pastikan masa lapang itu kita isi dengan benda-benda berfaedah. Okey, mengulang kaji pelajaran, okey, buat latihan dan sebagainya. Dan yang terakhir ialah jauhi maksiat dan kemungkaran. Kenapa dalam menuntut ilmu kena jauhi maksiat dan kemungkaran? Sebab maksiat dan kemungkaran inilah sebenarnya yang menyukarkan untuk ilmu masuk ke dada kita. Sebab itu kita kena jauhi benda-benda yang tak elok ini. Okey, itu adab menuntut ilmu. Seterusnya kita lihat Ustazah kongsikan doa sebelum mulakan belajar. Okey, kita dah biasa dah baca ni. Mungkin banyak lagi sebenarnya doa-doa lain yang kita baca kan. Okey, Ustazah nak kongsikan satu doa ni sebelum memulakan pelajaran. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Terjemahan dia, ya Allah, bukakanlah pintu hati kami sebagaimana orang yang arif. Kurniakanlah kepada kami kefahaman nabi-nabi dan ilham para malaikat yang hampir denganmu. Dengan rahmatmu, wahai Tuhan yang maha pemurah lagi maha penyayang. Itu contoh doa sebelum mula belajar. Okey, baiklah, kita lihat apa kepentingan beradab ketika menuntut ilmu. Okey, orang yang beradab menuntut ilmu tu sebenarnya apa yang dia dapat? Okey, ataupun kenapa sebenarnya kita kena beradab ketika menuntut ilmu? Okey, yang pertama sudah barang pasti agar kita mendapat ganjaran kebaikan. Pertama, mendapat ganjaran kebaikan. Yang kedua, memperolehi banyak manfaat. Ilmu yang kita dapat tu kita manfaatkan. Seterusnya, kalau buat baik, beradab, berakhlak, sudah pasti Allah beri kepada kita ganjaran pahala. Siapa tak nak pahala? Jadi mudah saja, beradablah ketika menuntut ilmu. Yang keempat, kalau kita beradab menuntut ilmu, ilmu yang dipelajari mendapat keberkatan. Ini yang kita nak. Okey, kita nak guru kita redha, ibu bapa kita redha, Allah berkati kita. Jadi apa yang kita pelajari tu melekat dalam kepala, dapat kita amalkan dalam hidup kita. Seterusnya, orang yang berilmu insya-Allah dijanjikan kejayaan dalam hidup. Orang yang menuntut ilmu, beradab ketika menuntut ilmu, hidupnya tenang, dipandang tinggi oleh masyarakat. Itu kepentingan beradab menuntut ilmu. Seterusnya kita lihat pula, sekiranya ada orang yang tidak beradab ketika menuntut ilmu, apa akibat dia? Okey, yang pertama, orang yang tidak beradab tu susah sebenarnya ingat ilmu yang cikgu ajar, susah dia nak ingat. Okey, susah dia nak ikut. Sebab apa? Sebab dia tidak beradab.
Sebagai seorang manusia pun, kalau kita lihat sesuatu orang tidak beradab, orang yang kurang hajar, kepada guru, kita pun geram, kan? Sudah barang pasti orang yang tidak beradab tu susah nak ingat, nak ikut apa yang cikgu ajarkan. Dipandang hina oleh guru dan rakan. Ada ke orang yang suka orang yang tidak beradab? Saya rasa tak ada. Jadi, sudah barang pasti orang yang tidak beradab ketika menuntut ilmu tu, rakan dia, cikgu dia tak suka dia. Kan? Seterusnya, bukan setakat dipandang hina oleh guru dan rakan, berdosa ya. Berdosa dan dimurkai Allah. Yang keempat, ilmu tidak membawa kebaikan kepada dirinya. Kenapa ilmu tak bawa kebaikan pada dirinya? Dia tak dapat apa-apa. Sebab itu tidak membawa kebaikan pada diri dia. Dia belajar tanpa beradab. Orang tak suka. Guru dia pun, kalau kita pun tengok orang tak beradab, kita menyampah, kan? Apatah lagi seorang guru yang ingin menyampaikan ilmu pengetahuan. Sebab itu orang yang tidak beradab, ilmu tu tak ada kesan apa-apa dekat dia. Seterusnya, orang yang tidak beradab ketika menuntut ilmu, dia mudah terpengaruh dengan unsur negatif. Kenapa mudah terpengaruh dengan unsur negatif? Sebab ilmu tu tak lekat dekat kepala dia. Allah murka dia. Orang hina dia, tak ada siapa yang mendoakan dia. Jadi, dia mudah terpengaruh dengan benda-benda yang tidak baik. Itu dia akibat tidak beradab ketika menuntut ilmu. Apa kelebihan sebenarnya orang yang berilmu ni? Apa kelebihan orang yang berilmu? Orang yang berilmu sebenarnya Allah angkat darjatnya. Allah meningkatkan darjat orang yang berilmu mengatasi kedudukan orang yang berharta. Jangan ingat orang yang berharta tu kedudukan dia paling atas. Tidak. Orang yang paling atas darjatnya ialah orang yang berilmu dan mengamalkan. Hal ini dapat kita lihat melalui kisah Talut yang dilantik menjadi raja pemimpin Bani Israel kerana kekuatan tubuh dan ketinggian ilmunya walaupun dia seorang yang miskin. Orang yang berilmu juga ialah pewaris para nabi. Orang yang berilmu ialah pewaris para nabi dan pemimpin ke jalan kebaikan. Orang yang beramal dengan ilmunya juga dia akan jadi contoh teladan kepada masyarakat. Berilmu, kita ada ilmu, kita amalkan. Kita akan jadi contoh yang baik dalam masyarakat. Orang yang berilmu, yang menyampaikan ilmunya untuk kebaikan akan didoakan oleh semua makhluk sama ada di langit dan di bumi. Masya Allah. Dan orang yang berilmu juga dipermudahkan baginya jalan ke syurga. Siapa tak nak jalan ke syurga kita mudah. Dan seterusnya, orang yang berilmu ibarat berjihad di jalan Allah. Sebagaimana firman Allah dalam surah Mujadalah ayat 11, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Allah mengangkat darjat orang-orang beriman dan orang yang berilmu antara kamu beberapa darjat. Masya Allah, ya. Itu kelebihan orang yang berilmu. Di sini Ustazah kongsikan tentang kunci ilmu yang ada dalam buku teks kita. Imam Asy-Syafi'i pernah berpesan ilmu tidak akan dapat diperolehi kecuali dengan 6 perkara. Apa 6 perkara? Az-zuka'u, cerdas. Al-hirsu, keinginan yang tinggi. Al-ijtihad, bersungguh-sungguh. Al-bulghah, kewangan yang cukup. Seterusnya, suhbatul ustaz, berdamping dengan ustaz. Yang keenam, tuluz zaman, tempoh yang panjang. Menurut Imam Syafi'i maksudnya, dalam menuntut ilmu tu perlu ada kecerdasan.
ada keinginan nak belajar tu. Ada kesungguhan, okey, ada kewangan yang cukup, okey, kita mudah berdamping dengan ustaz atau guru, okey, tempoh yang panjang. Maksudnya menuntut ilmu tu bukan hari ni je menuntut ilmu lepas tu sudah, tak. Okey, itu menurut Imam Syafi'i. Kunci ilmu yang seterusnya, Islam telah melahirkan banyak tokoh ilmuwan yang terkenal. Ini disenaraikan tokoh ilmuwan dalam Islam, Masya Allah. Okey, yang pertama Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Okey, seterusnya tokoh perubatan pula siapa? Ibn Sina, tokoh matematik Khawarizmi, okey, tokoh falsafah Al-Farabi dan seterusnya, okey, tokoh kimia, okey, Jabir bin Habban. Demikian Ustazah kongsikan kepada anak-anak semua, okey, tentang ilmu. Okey, apa tajuk dia tadi? Ilmu cahaya kehidupan. Betapa sebenarnya dengan ilmu pengetahuan lah yang menyuluh, okey, jalan hidup kita ke arah mana kita nak pergi. Jadilah kita orang yang beradab, okey, orang yang berakhlak, okey, jangan jadi sebagaimana gambar, okey, tidak beradabnya gambar di belakang ustazah ini. Okey, penuntut ataupun murid yang tidak beradab bersama gurunya, okey, sebagaimana yang ustazah sebut tadi, tidak ada keberkatan pada ilmunya. Okey, mudah terjerumus dia ke arah kemaksiatan dan kemungkaran. Jadi ustazah harap anak-anak di luar sana pilihlah yang terbaik, ikutlah contoh-contoh yang terbaik, okey, agar kita dapat mencontohi para ilmuwan dan tokoh-tokoh ilmuwan yang tersohor dalam sejarah Islam kita. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.